Kerusi keselamatan bayi dalam kenderaan hanya boleh dilaksanakan sekiranya syarikat pengeluar kenderaan menyediakan spesifikasi khas bagi pemasangan kerusi berkenaan. Bagaimanapun, Ketua Pengarah Jabatan Pengangkutan Jalan Datuk Seri Shaharudin Khalid menjelaskan perbincangan telah diadakan bersama pihak terlibat sebelum kerajaan mewajibkan pemasangannya pada tahun 2020. Kita telah memohon supaya semua industri kereta ni, iaitu pemilik industri macam company-company Proton, Volvo semua ni, menyediakan tempat kemudahan dalam kereta, tempat duduk, memastikan bahawa ada ruang untuk child seat tu. Yang kita panggil isofix. Dia ada kongkong yang ada tiga lubang tu. Kalau ikut tempat yang tiga bawah dua, satu atas. Di belakang atau di seat depan. So dengan adanya tu, nanti bila ada child seat tu disediakan, boleh fix. Beliau berkata kepada pemberita selepas majlis perasmian program Pandu Cermat Sampai Selamat. Dalam perkembangan sama, Timbalan Menteri Pengangkutan Datuk Kamarudin Jaafar berkata pihaknya akan bekerjasama dengan pertubuhan bukan kerajaan NGO bagi menjayakan kempen penggunaan kerusi keselamatan bayi. Menteri telah umumkan beberapa kali bahawa pada tahun 2020 ianya akan menjadi pemakaian yang wajib untuk anak-anak. Pada majlis berkenaan, beliau menyerahkan kit keselamatan kepada pemandu e-hailing yang menggunakan Lebuh Raya Plus di hentian rehat dan rawat Sungai Besi. Mengikut laporan Safe Kids Worldwide, pemasangan kerusi keselamatan bayi dapat mengurangkan risiko kematian kanak-kanak sebanyak 71% jika dipasang dengan kaedah yang betul.